Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah. Kita dapat bertemu kembali dan insya-Allah kita akan meneruskan tadabbur secara tematik, iaitu tema tadabbur kita, hidup mengabdi, hidup berbakti. Dan inilah buku yang menjadi rujukan kita, yang mana tajuknya sama, hidup mengabdi, hidup berbakti. Tuan-tuan dan puan yang memiliki buku boleh muka di halaman 216. Dalam kuliah lalu, saya menyebut tentang konsep wali. Jadi Allah menyebut, Al-Quran menyebut, Allah itulah wali kita. Itulah hakikat wali itu. Cuma dalam hidup kita, ramai orang yang mungkin tidak tahulah apa niat tujuannya. Mereka mungkin menyalahgunakan konsep wali kepada benda-benda yang lain. Tetapi Quran dengan jelas, konsep wali itu, itulah dia. Allah menyebut bahawa dialah wali. Allahu waliyul mu'minin. Mari kita baca surah Baqarah ayat 286. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ayat terakhir daripada surah Baqarah. Sesungguhnya Engkaulah ya Allah maula kami, pelindung kami, maka tolonglah kami mengatasi orang-orang kafir. Ini konsep tu. Saya nak menjelaskan konsep wali tadi. Ya Allah kata, akulah wali kamu wahai orang-orang beriman. Itu konsep wali. Jadi wali-wali yang di luar, yang difaham dalam masyarakat kita tu, sebab tu nak faham tu kena kembali kepada konsepnya ini. Jadi maulana. Hari ni pun ramai juga kata maulana tu. Ya. Jadi sebab tu kalau kita faham maulana tu, panggilan kita kepada Allah, ya maulana. Wahai pelindung kami. Itu makna maulana tu. Jadi maulana di luar yang digunakan pakai oleh orang ramai itu, tanyalah mereka apa sebenarnya makna dan maksudnya. Tetapi kalau mengikut rujukan Quran, maulana ni kalimah yang kita lafazkan kepada Allah, doa kita. Anta maulana. Engkaulah ya Allah maula kami. Engkaulah pelindung kami. Itu lafaz yang benar. Jadi sebab itu kita faham Quran sungguh-sungguh, maka kita jelas pendirian kita. Jadi Allah itu maula, pelindung, penjaga kepada hamba-hambanya. Maka dialah penolong, dialah penyelamat manusia di setiap saat dan ketika. Jadi kena faham ini. Ya. Kalimah-kalimah ini sebab melibatkan isu tauhid, isu iman kita kepada Allah. Mari kita baca ayat Baqarah juga, ayat 107. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam ta'lam anna Allah lahu mulkus samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wa la nasir. Alam ta'lam, tidakkah engkau mengetahui anna Allah, sesungguhnya Allah itu baginya kerajaan 7 petala langit dan bumi. Wa ma lakum min dunillah. Ni. Tidak ada bagi kamu selain daripada Allah itu wali wala nasir, dan juga tidak ada pelindung dan tidak ada penolong. Maknanya apa? Maksudnya Allah nak kita tu faham bahawa hakikat wali itu, itulah hak Allah. Mana Allah itulah semata-mata wali kita. Yalah, dalam hidup kita ni ada wali lain macam kita, ya, ayah kepada seorang wanita dipanggil wali. Itu dalam konteks kekeluargaan. Tetapi Allah nak sebut ayat ini, maknanya kita nak minta apa pun, biasanya kita dalam hidup kita ni, kita nak keselamatan, maka kita perlu perlindungan. Itulah isu timbul macam-macam dalam hidup kita. Ada macam-macam lah. Hari ni kita perlu orang yang melindungi, dan dalam hidup ni ada orang yang nak jadi pelindung tu, dia mengenakan bayaran. Malah kongsi gelap pun menggunakan konsep pelindung.
Ya. Nak jaga kawasan, nak jaga keselamatan ini, kena bayar dia sebagainya. Ini kaitan dengan maknanya pelindung ini kita perlu untuk supaya kita merasa diri kita selamat. Kerana apa? Kerana kita manusia ini makhluk yang lemah. Ya, kita perlu ada pihak yang melindungi kita, menjaga kita. Jadi sebab itulah Allah menyebut bahawa hakikat pelindung itu Allah kata akulah. Sebab itulah Allah kata malakum min dunillahi min wali wala nasir. Tak ada yang lain. Jangan tak usah klaimlah kamu tu pelindung, kamu penolong. Kamu tak ada kuasa. Macam mana kamu nak menjadi pelindung? Bagaimana kamu nak jadi penolong sedang kamu tak ada kuasa? Hakikat yang berkuasa itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Dan seorang ayah dipanggil wali kerana Allah bagi kuasa tu kat dia sebagai ketua keluarga. Itu yang dia dapat dipanggil wali untuk nikah kahwin tu. Kena faham. Jadi hakikat kekuasaan itu adalah ada pada Allah. Jadi kalau kita faham ini, makna isu tauhid kita, isu iman kita, pegangan kita kukuh. Jadi di saat mana pun kita tahu siapa sebenarnya yang jaga kita. Siapa sebenarnya yang menolong kita. Siapa yang selama ini melindungi kita. Jadi itulah hakikatnya. Sebab itulah barulah kita faham rububiyah Allah itulah di situ. Sebab hakikat Allah memerintah, dia menjaga, dia melindung, dia memelihara. Ketika sakit dia sembuhkan, ketika kita lapar dia bagi kita rezeki. Itulah konsep yang dikaitkan dengan pelindung yang hakiki. Dan kena ingat kerana Allah itu Rabb. Sebab itu dia ada kuasa sebagai pelindung. Sedangkan yang lain ini kita makhluk. Mana mungkin kita ada daya. Kalau ada pun daya kita untuk melindungi, daya itu adalah dengan izin Allah. Dengan pemberian Allah. Contohnya, seorang doktor merawat pesakit. Kesembuhan yang dapat oleh pesakit itu bukan kerana doktor tadi. Doktor hanyalah asbab. Begitu juga ubat ketika kita sakit. Ubat bukan penyembuh. Ubat hanyalah ikhtiar kesembuhan. Hakikat penyembuh ialah Allah Subhanahu wa taala. Ini tauhid yang kita kena pegang mantap betul-betul. Supaya kita jelas. Barulah kita faham Allah tu wali. Barulah bila kita sebut Anta Maulana. Ya Allah, engkau lah pelindung kami hakikatnya. Itulah di situ. Barulah kita terasa bagaimana kita sebagai seorang hamba ni. Itu sebab nak cerita bab pengabdian diri ni sebenarnya masih dalam topik ni. Jadi bila kita mengabdi diri dalam keadaan kita merasa kita ni hamba, dah tentulah bila kita sebut Allah tu wali, Maulana, pelindung kami. Jadi kita merasai bagaimana emosi kita di saat itu. Jadi itulah yang kita perlu faham. Supaya akhirnya barulah ibadah itu yang saya sebutkan sebelumnya meningkat. Nilai, value ibadah kita tu meningkat kerana kita laku dalam keadaan kita sedar bahawa kita perlu Allah sebagai tempat kita berlindung. Dalam rukuk, dalam sujud kita memohon, ya Allah, berilah kami, tunaikanlah hajat kami apa sebagainya. Kerana kita sedar bahawa tak ada siapa yang boleh menjaga kita, melindungi kita dari mudarat, hanya sahaja Allah. Maka kita diajarkan oleh Nabi SAW melalui hadisnya. Kita selalu berta'awuz. Ya. Kenapa kita berta'awuz? Kerana kita nak berlindung diri. Mana kita berlindung kepada yang ada kuasa pelindung. Penjaga. Maka kita berta'awuz. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Sama juga dengan kalimah yang kita baca di dalam doa pagi dan malam. A'udzubikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Tuan-tuan dan puan, di zaman COVID ini, banyak doa yang kita dengar dan kita beramal. Salah satunya inilah doa yang boleh kita gunakan untuk doa menghindar daripada COVID. A'udzubikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Kerana apa? Kalimah ini yang kita berlindung dari segala kejahatan ciptaan Allah tu kan termasuk COVID itu sendiri.
Kalau kita faham tu, doa ini umum dan boleh dipakai untuk segala kejahatan makhluk mana pun, termasuklah virus, kuman, bakteria, termasuk kejahatan makhluk yang kita tak nampak, syaitan, sihir dan sebagainya. Sebab tu kena faham doa ni tuan-tuan dan puan. Faham doa kita boleh amal. Jadi itu salah satu kita boleh amal untuk menghindar COVID ini, sebab COVID itu termasuklah makhluk-makhluk yang membawa keburukan kepada kita. Maka kita berlindung daripada kejahatan makhluknya. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimah Allah yang sempurna dari segala kejahatan makhluknya. Jadi corona itu makhluk Allah. Kita berlindunglah kepada Allah. Dan kena ingat, dalam situasi ini walaupun kita mempunyai SOP dan sebagainya, jadi kita kena ingat, kita sebagai orang yang beriman, kita kena sentiasa menyadar diri kita kepada Allah. Berdoa, bermunajat. Jadi sentiasa kita letak diri dalam perlindungan Allah, maka Allah akan jaga kita dari segala kejahatan. Sebab corona apa semua makhluk Allah. Dan dalam ilmu Allah, apa yang berlaku ini, dengan asbab-asbabnya hanya yang Allah Maha tahu. Kenapa dia turunkan wabak sebegini. Jadi kita sebagai hambanya reda, bersedia dan bertawakal. Itu sebab seorang Muslim itu mesti ada sifat tawakal. Serah diri. Sebab kita tak ada daya. La haula wa la quwata illa billah. Maka dalam saat ini kita berserah diri. Tapi berserah diri tawakal yang Islam ajar bersyarat. Maknanya tawakal kita mesti setelah kita berusaha. Dan usaha kita diakhiri dengan doa. Sebab doa itu juga ikhtiar. Puncak ikhtiar kita ialah doa. Sekarang dah lakukan semua SOP. Tapi belum tentu kita selamat dengan SOP. Kerana kena ingat, keselamatan kita adalah dengan penjagaan Allah. Maka kita berdoa. Setelah pakai mask, ikut SOP, keluar rumah, doa. A'udzu kalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Ataupun doa khusus. Yang kita baca doa ada jauh dari corona. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, marilah kita sadar tentang hakikat Allah sebagai wali ini. Kerana apa? Kerana dengan menyadari ini, maka insya-Allah hidup kita jadi mudah. Jadi mudah bagaimana? Kerana apa isu pun dalam hidup ini, kita akan balik kepada Allah. Kita akan kembali kepada Allah. Dan ia ada kaitan dengan apa yang kita baca dalam salat, dalam suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami mengabdikan diri kami. Kan ibadah tu, beribadah ni kerana Allah. Hanya kepada Allah. Kemudian hanya kepada Allah kita minta tolong. Tentulah kita minta tolong kepada orang yang boleh menolong. Itu sebab dalam ayat tadi disebut, Allah sebut, wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Penolong. Siapa nak tolong kita? Tak ada siapa yang mampu menolong kita melainkan Allah. Jadi sebab itulah ayat ini kita dah baca hari-hari 17 kali. Paling kurang dalam sehari kita baca. Mengingat diri kita bahawa nak minta tolong, minta pada Allah. Jadi kena faham konsep itu. Dan kita juga kena faham dalam konsep yang luas. Contohnya bila kita sakit, kita kena berikhtiar. Kena pergi ke klinik, kena makan ubat, kena merawat. Bukanlah bermakna minta tolong kepada Allah tu, minta tolong lepas. Itu bukan cara dia. Sebab itulah Islam tu menyediakan cara yang benar. Yang dipanggil logik. Dan sesuatu yang realistik. Betul kita mengatakan bahawa kita minta tolong kepada Allah. Tapi minta tolong kita kena berikhtiar. Kerana itu juga sunnah Allah. Sunnah dia, lapar kena makan. Takkanlah kita nak bila kelaparan, tadah tangan minta, ya Allah kenyangkan aku. Makannya tidak, tak mungkin.
Jadi yang ini, itu dipanggil realiti. Kita kena faham. Sebab apa? Kena faham bahawa ikhtiar itu juga adalah sunnatullah. Allah menjadikan sedemikian. Setiap sesuatu mesti dengan ada usaha barulah ada hasilnya. Ya? InsyaAllah saya akan buat catatan kuliah kita pagi ini dan nota-nota yang berkaitan. Sekarang itu dulu kuliah kita. InsyaAllah kita bertemu lagi pada besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.